Dia ada bagi tawaran. Jadi tire. Oh, ni boleh minum ni. Apa tu tu? Apa ni? Ride bikes, drink beer. Get red. Minum beer mabuk kan? Macam. Tak boleh naik basikal bahaya. Jangan minum beer bahaya. Nanti terkulit tau. Ya, atas ni nanti kan kita jatuh pula pecah. Hari ni kita dapat parcel daripada ADS bagi. Malah kita review tag dia, dia bagi kita hadiah hari ni. Nilai, nilai, boleh nilai. Kita buka tengok apa ada dalam. Boleh tarik je lah tu. Tarik je. Baru nak potong tadi, suruh potong. Tarik. Buka. Kamera DJI Action 2. Baru ni, baru launch je. 4-5 hari lepas. Aku ada dua lah. Bagi saya satu, one satu. Dekat pun ada. Okay, sekarang kita nak unboxing lah. Satu ni kan. Tengok ni. Apa dia ni slim pun. Macam iPhone 13. Tahu kosong dengan kotak ni kan. Tu macam ni lah. Buka. Dia bagi macam biasa manual book AI. Tu ni kamera dia. Jadi dua. Satu dia punya kamera, satu skrin dia. So kita buka tu. Kecil je. Nipis. Lagi kecil daripada, lagi nipis daripada brand X. XYZ. So brand A ni pun kita orang tak tahu. Ni brand A. Kecil lagi daripada brand Z. Baik, baik, baik. Ni screen dia. External screen. Kalau nak selfie, boleh. Tak tengok. Ni mount dia. Attach kat kamera. Pakai magnet. Magnetic. Dia ada lock dia lah tepi ni. Nak buka, nak tekan lah. Tarik. Nak pasang, letak je. Sama macam botol air kita. Fit lock. Fit lock eh? Ha, betul lah. Lock. Okay. So, lagi satu saya rasa ni lanyard. Lanyard. Lanyard ni paling baik lah. Hand, hand. Kita main crawler, kita boleh gantung dekat leher. Tengah leher macam ni. Sambil main crawler, kita boleh letak kita punya kamera macam ni. Ha. Nampak main crawler. Oh, jalan ikut kita. Ha. Ni pun boleh letak baju. Kalau tak nampak, dia boleh lekat agak. Ha. Ha. Macam ni. Boleh secure ni? Macam okey lah. Nanti kita test macam mana. Kita test boleh hilang oh. Jatuh lah fail ni. Dia boleh macam ni juga. Tengah apa ni. Ini magnet dia. Ha. Baru baik. Ha, ya, letak jalan jalan. Main crawler. Ha, macam bib. Bib suka main crawler boleh beli. Okey, lagi dalam tu ada apa? Dalam ni ada lagi. Satu ni. Wall mount lah. Tak tahu meja nak ambil video kita tengah makan ni. Kan? Dia. Ha, nampak sap. Okay, ni boleh buka tak? Ni pun boleh buka ni rasanya. Ha, dia boleh tampal. Buka kan kat mana-mana, kereta ke? Tak. Stiker. Nano rubber. Nano rubber. Buka ni lah. Dia kena pusing. Dia lekat. Ha, lepas tu dia kuat lah. Nak buka, dia kena tekan ni. Di kanan. Buka. Dia bercerai. Letak sini pula, letak je. Nak buka pun sama. Kena tekan. Sama juga. Ni untuk helmet mount lah. Basikal ke. Ni dia punya lanyard. Tak juga, sama. Dia gantung kat leher. Ni dia barang-barang yang ada. Yang kotak. Tu saja. Alright bro.
Assalamualaikum. Hari ni kita riding dekat Bukit Dinding eh. Sama K Wakanda the Mad Cat. Wakanda is back. Rijal, hari ni Rijal dia pisang sikit tapi dia okey. Kan siapa tadi nama dia ni? Danish eh. Danish dengan Azan. Tazan. Tazan dengan kata putih je. So kita di sentang kita testing kamera baru lah kan, sponsor bagi kan. Test lah kan macam mana. So setakat ni memuaskan lah. Nanti kita upload kat YouTube tengok. Nanti ikut rapat lah. Janji hari ni kita dapat ikut rapat ni ya. Kamera ROI lah hari ni kamera ROI. Sebab dapat patung rejal dekat satu drop ni. Dia tergigil, dia titik-titik kat situ kan. Potong sebelah telinga dia. So kamera kena cilok tu. Dia salah. Dia salah kat aku. Dia salah kat aku. Dia boleh berhenti. Berhenti sangkut. Tergigil kat situ. Aduh. So okay guys, thank you. Kita jumpa lagi next week. Assalamualaikum.